Okay, hari ni kita akan susun Beyblade. Kita ambil kotak ni dulu. Lepas tu, buka. Mula-mula kita ada Brave Helios Brigade Pasmir Diabolos Batriet Teriak lagi. Spriggan. Spriggan Requiem lagi. Ragnarok. Fafnir. Excalius lagi. Fafnir lagi. Okay, so Beyblade dah siap. Bawa driver pula. Okay, sebab driver dah habis. Kita letak baku gun satu kat dalam ni. Satu. Letak semua. Okay. Kita letak bersih.
Driver ni bagi sudah. So kita ada launcher. Okay, sampai sini untuk hari ini. Takkan buat video lagi. Bye. Dan jangan lupa like and subscribe.